Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak share resepi bubur candir pelangi warna-warni. Bubur candir pelangi ini juga dikenali dengan nama bubur tepung pulut. Bubur ini adalah dalam bentuk bulatan berwarna-warni yang dibuat daripada tepung pulut dan dimasak bersama dengan santan lemak yang digabungkan dengan gula Melaka. Juada ini adalah sebuah hidangan yang amat lazat dan digemari ramai. Cara pembuatannya juga adalah amat mudah dan bahan-bahannya mudah didapati. Jom kita mula buat. Bahan-bahan yang diperlukan ialah tepung pulut, santan kotak. Di sini Ayung gunakan pewarna hijau dan juga pewarna merah, gula pasir secukupnya, dan 2 sudu besar biji sagu, 1 sudu besar tepung jagung, sedikit garam, daun pandan secukupnya, dan 1 ketul gula Melaka. Mula kita masukkan 2 cawan tepung pulut ke dalam sebuah bekas. Masukkan secubit garam. Kemudian masukkan 1 cawan air. Masukkan sedikit demi sedikit. Kita gaul rata. Dan kemudian kita uli sampai menjadi dough. Kalau ia terlalu lembek, kita boleh tambah dengan sedikit tepung pulut lagi. Kita bahagikan dough kepada 3 bahagian. Kemudian kita mewarnakan mengikut warna pilihan. Di sini Ayung gunakan warna merah. Untuk satu dough lagi, Ayung gunakan warna hijau. Satu lagi Ayung gunakan warna asal, iaitu warna tepung pulut. Kemudian kita boleh cubit dough dan bentukkan bulatan. Lakukan proses sehingga habis kesemuanya. Buatkan untuk warna hijau. Dan juga warna merah. Alhamdulillah siap dah. Kemudian dalam periuk yang lain, kita masakkan kuah santan manis. Kita masukkan dalam 1 liter air ke dalam periuk. Masukkan 1 ketul gula Melaka. Kita letakkan daun pandan. Letak sedikit garam. Kita masakkan di atas api sehingga gula larut.
Kemudian kita boleh masukkan biji sagu yang telah kita basuh. Masukkan 1 kotak santan. Gaul rata. Apabila mula mendidih, kita boleh masukkan gula dan masukkan bacuhan tepung jagung untuk memekatkan kuah. Kita peristakan ikut cita rasa masing-masing. Kalau nak lebih manis, letak lebih gula. Kemudian dalam bekas yang lain, kita didihkan air dalam periuk. Kemudian kita masukkan dough yang telah kita bulat-bulatkan tadi dan biarkan sehingga timbul. Apabila timbul, menandakan tepung pulut kita telah masak. Kemudian kita boleh angkat dan masukkan ke dalam bekas yang kita isikan dengan air sejuk. Di sini Ayung letakkan keturunan ais. Tujuannya supaya tidak melekat antara satu sama lain. Lakukan proses sehingga habis semuanya. Kemudian kita boleh tapis dan masukkan dough ke dalam bubur yang kita masak tadi. Alhamdulillah, siap sudah masakan bubur pulut kita. Amat sedap, berlemak dan manis. Sedap dimakan panas-panas maupun sejuk. Jemput mencuba ya kawan. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum.